Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni saya nak buat review Huawei Y5 2019. Jadi kalau anda tengok video unboxing saya sebelum ni, yang mana Huawei Y5 ni ada notch. Jadi ini merupakan peranti pertama saya dalam kelas permulaan dengan notch. Jadi saya nak review lah adakah dia best ataupun tak best. Jadi jom kita tengok. Bila kita sebut tentang Huawei, benda pertama yang terlintas adalah harganya yang agak mahal. Harga rasmi Huawei Y5 2019 ni ialah RM459 untuk kelas permulaan. Bagi saya agak mahal jugalah harga rasmi dia. Kalau kita tambah RM40, kita boleh dapat Redmi 7 kan? Tak pun Samsung Galaxy A10. Tapi semasa saya buat video review ni, harganya sekitar RM369, yang mana boleh dikatakan on point lagi lah untuk kelas permulaan. Huawei ni memang ada strategi yang sama, yang mana harga mulanya memang dia akan letak harga standard ataupun harga yang agak mahal. Tapi bila dah 2-3 bulan di dalam market, dia akan turunkan harga, yang mana harga tu mungkin harga yang agak standard ataupun harga yang berbaloi. Tapi masalah dengan sistem Huawei ni ialah ada sesetengah kedai yang masih lagi tahan harga dengan harga rasminya, yang mana kalau anda beli online tu okey lah, tapi kalau anda beli macam kedai phone tu kadang-kadang agak mahal lagi. Jadi Huawei Y5 ni dilancarkan dengan 3 jenis warna, yang mana yang saya beli ni ialah sapphire blue ataupun biru. Ada lagi 2 warna iaitu amber brown dan juga black, warna hitam. Jadi sebelum kita tengok prestasi dia macam mana, apa kata kita tengok dulu sekejap spesifikasi Huawei Y5 2019. Okay, first kali kita nak tengok rekaan peranti ni. Saya beli warna biru ataupun sapphire blue. Apa yang menarik ialah bukanlah dekat bahagian belakang ni, tapi yang menarik ialah bahagian depan ni, yang mana anda dapat tengok dia ada notch. Ini pertama kali saya tengok peranti kelas permulaan ada notch, dan notch ni berbentuk separa bulatan. Okey lah. Tapi apa yang tak menariknya ialah bingkai dia agak tebal, bukanlah macam peranti kelas pertengahan. Yang mana bagi saya untuk kelas permulaan ni dan pengenalan ni okeylah, sebab nak adaptasi kan dengan dia punya notch. Dan bagi setengah orang yang tak suka notch, mungkin ini bukan peranti untuk anda. Satu lagi, bila saya tengok dekat website Huawei, dia kata dekat bahagian belakang ni ada flux leather ataupun dia jenis kulit lah. Faux leather. Tapi bila saya beli yang warna biru ni, dia tak ada pun. Dia memang polycarbonate 100%. Memang rasa macam kena scam pula dengan Huawei. Tapi ada betul dia lah juga, sebab kalau tengok dekat website Huawei tu, yang ada rekaan flux leader ni hanyalah warna amber brown. Jadi Huawei tolong bagi tahu yang mana ada rekaan yang macam tu. Huawei kata rekaan macam tu tak lekat fingerprint dan juga tak licin. Untuk setiap sisi peranti ni, dekat bahagian atas kita ada mic dan juga headphone jack. Dekat bahagian kiri kita ada SIM slot, yang mana SIM slot ni kita boleh letak 2 SIM serentak juga 1 memory card. Dekat bahagian bawah kita ada mic, kita ada micro USB dan juga speaker. Speaker dia agak kuat jugalah. Dekat bahagian kanan kita ada butang kuasa dan juga butang kawal bunyi. Dekat bahagian belakang kita ada satu kamera 13MP dengan flash. Dekat depan kita ada kamera 5MP, kita ada sensor, kita ada flashlight, kita ada earpiece, kita ada 5.7 inci screen dengan notch. Selesai tentang rekaan, kita tengok prestasi peranti ni. Huawei Y5 2019 ni ada satu jenis warian ya, iaitu 2GB RAM, 32GB memory. Saya dah test multitasking, yang mana multitasking dia support 2 app saja sebab 2GB RAM mungkin. Dan kadang-kadang tak berapa smooth lah. Tapi untuk penggunaan biasa ringan bagi saya okey lah. Dan ini merupakan peranti kelas permulaan, yang mana bagi saya boleh lah kan. Kalau anda ada 2 apps atau lebih untuk multitasking, ianya akan mudah restart. Bukan restart phone, restart apps. Jadi kalau anda nak guna peranti ni untuk media sosial, bagi saya better lah. Kalau anda nak guna untuk gaming tu, kena tunggu gaming lepas ni. Huawei Y5 2019 ni dia guna chipset Helio A22, yang mana anda boleh tengok dekat Redmi 6 sebelum ini. Chipset yang agak ketinggalan setahun, tapi dah digunakan oleh Huawei untuk tahun 2019, yang mana bagi saya tak adalah teruk sangat, tapi agak ketinggalan lah kat situ. Dari segi gaming, peranti ni guna chipset Helio A22 yang macam saya cakap tadi.
Bila saya main Mobile Legend, peranti ni boleh jalankan dengan agak baik, smooth, tapi ada sikit frame drop yang mana taklah mengganggu semasa saya main game ML tu. Saya boleh onkan high quality display yang mana masih lagi smooth. Tapi untuk PUBG dia lain sikit lah. Mungkin ada yang kata nanti dekat ruangan komen, saya main okey je. Memang boleh main, tapi masalahnya frame drop dia agak teruk. Saya dah cuba setting ke low setting yang paling rendah sekali, tapi frame drop dia tetap ada. Boleh dia mainkan, tapi memang grafik dia memang hancur habis lah. Tapi apa yang menarik ialah bila anda main ML ataupun PUBG, phone ni tak mudah panas. Memang selesa untuk dimainkan. Jadi bagi saya, peranti ni ada kelebihan dia sendirilah, tapi dari segi grafik itu agak kurang lah. Jadi bila kita sembang pasal bateri, yang ni agak best sikit lah tentang Huawei Wi-Fi 2019. Peranti ni dia ada 3020mAh kapasiti bateri. Saya dah guna, dia tak dapat bertahan selama sehari, dalam 8 jam ke 12 jam tu boleh lah. Dan dalam eksperimen saya main Mobile Legend, saya dapat penurunan sebanyak 15-16% setiap 1 jam. Untuk PUBG sekitar 20-22% setiap 1 jam. Yang mana bagi saya kalau nak main game tu agak kurang sesuai lah dekat peranti ni. Dan satu lagi apa yang kurang menarik ialah Huawei memberi adapter 5V 1A yang agak ketinggalan. Seriously Huawei, kenapa bagi 5V 1A? Sebab saya dah charge daripada 0% sampai 100% guna adapter 5V 1A tu, dan dia punya masa nge-charge adalah 5 jam. Dah macam kembali kepada zaman Nokia dulu, yang mana anda perlu charge 8 jam selepas anda beli peranti terbaru. Jadi kalau anda beli phone ni, mungkin anda perlu beli adapter yang lebih laju sikit, macam adapter 5V 2A mungkin. Kita cerita pula dari segi kamera Huawei Wi-Fi 2019. Kamera utama dia ialah 13MP. Bagi saya, tangkapan gambar untuk kamera ni agak bagus untuk kelas permulaan. Walaupun kadang-kadang ianya agak kelabu sikit dalam gambar-gambar yang saya tangkap, tapi warna dia on point. Tambah-tambah bila di kawasan cahaya yang mencukupi. Bagi saya, tangkapan kamera ni memang cantik lah. Untuk video dia ada setting 1080p 30fps. Untuk kelas permulaan bagi saya ianya agak bagus jugalah. Untuk kamera hadapan boleh katakan bagus juga. Apa yang menarik ialah peranti ni masih menawarkan flash. Tapi kamera hadapan ni warnanya taklah terlalu menyelar. Dan bagi saya untuk selfie tu okey je lah, tak terlalu hebat. Tapi bagi saya untuk kelas permulaan ianya sudah memadai. Dari segi keselamatan, dia hanya ada face unlock. Dia tak ada fingerprint sensor dekat bahagian belakang. Bagi saya masih lagi okey lah untuk kelas permulaan, tapi ada kekurangan lah yang mana patutnya ada fingerprint sensor. Jadi untuk face unlock ni dia laju juga, tapi untuk waktu kurang cahaya ianya agak fail. Jadi untuk menggunakan face unlock, mungkin anda perlukan tempat yang cahayanya yang mana agak bagus. Jadi kesimpulan saya terhadap peranti ni ialah, peranti ni ada spek yang agak ketinggalan, tapi rekaan yang maju ke hadapan. Kalau anda tengok spek dia, chipset dia agak ketinggalan, yang mana Helio A22 ni digunakan pada tahun lepas. Ketinggalan yang saya maksudkan ialah dia ketinggalan daripada jenama-jenama lain macam Redmi 7A dan juga Realme C2. Penggunaan RAM 2GB dengan memori 32GB ni dia jadi standard untuk 2019, yang mana bagi saya Huawei on track lah untuk tahun ni. Jadi bila dia ada 2019 untuk Wi-Fi ni, bagi saya okey. Dan apa yang menarik lagi ialah peranti ni ada notch. Untuk kelas permulaan ada notch, ianya sesuatu yang baru. Bagi saya, bila Huawei letak 2019 dekat peranti ni, ianya memang kena dengan apa yang ditawarkan. Cuma harga asal dia agak mahal sikit lah, yang mana ianya standard bagi peranti Huawei. Dari segi kelebihan lah, saya dapat tengok kamera dia agak menarik, yang mana tangkapannya dia berikan warna yang agak menyelah. Dan satu lagi rekaan yang agak menarik, mana rekaannya dengan notch. Untuk kelemahan, dia ada bateri yang agak kurang, yang mana baterinya hanya 3020mAh. Okey lah, tapi bukan yang terbaik. Satu lagi ialah Huawei bagi adapter 5V 1A je. Yang tu memang kekurangan teruk lah, yang mana memang tak relevan 2019 masih lagi guna adapter 5V 1A. Sebenarnya ini merupakan review pertama saya mana saya lakukan secara spontan dan adalah skrip dalam 20%. Jadi apa pendapat anda tentang video kali ini? Adakah ianya agak baik ataupun better lah kita mula daripada yang tak tunjuk muka ni? Jadi jawab pun dekat sini ataupun dekat sini, mana-mana lah. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.